الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Hendaklah memelihara kerukunan rumah tangga dan menjaga ikatan tali perkahwinan agar ia berkekalan dengan mengelakkan daripada melakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan hubungan suami isteri. Untuk sama-sama meraihkan dan menyaksikan majlis akad nikah antara saudara Muhammad Syafiq bin Nur Azmi dan pasangannya Syaridatul Nabilah binti Kamarul Arifin. Muhammad Syafiq bin Nur Azmi. Saya. Aku nikahkan engkau dengan anakku Syaridatul Nabilah binti Kamarul Arifin dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Syaridatul Nabilah binti Kamarul Arifin dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Sah. Sah. Alhamdulillah. Once again you fell, I caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Lost within the darkness, but then I found.